got away. Oh, I can't. Hello, you got. Give it, mate. The ball has fallen down. Tak mau habis lah, nak curah tengok. Eh, sini, kau. Ni boleh lah, aku boleh dapat lah. Sini benang pelan-pelan. Wal, badan baik lah Haa, Syah. Awal eh. Syawal! Syawal je banyak. Syawal! Haa, ni mau naik susah, Syuk. Okey, Endek lah. Mau naik susah, Yuk. Eh, Jeffrey. Time simpan, tak mau pakai. One by one. Eh, satu orang grab tangan dia lah. Tak boleh. Dia grab nanti kaki dia terserik. So, dia kena senyap sendiri. Kaki kau maintain. Jangan kena batu. Kaki kau jauh daripada batu. Naik. Kau pas-pasi buat apa? Tak. Wah, sini naik senang, Wan. Lebih, eh? Tengok, kat batu dia kuat dah. Di tangan kau. Here it is. Bola mau basah. Bola mau basah kena pasir, mau tenang bola rolling masih masuk pasir. Mau fikir ke? Wah, semangat ni kali kan. Kena red. Red. Ha, yellow. Warning. Saya ni senyum. Ombak mah. Pergi jemur. Eh, fuck lah red, faster lah. Rep mau tengok dulu. Rep. Okay, bagus. Eh, kalah, Rep.